ramai. Ini video. Tengok nafas minta udah. Sambil jalan ni. Tengok nafas minta udah. Video. Eh tunjuk lutut ni, lutut. Cakap. Lutut. Lutut apa kau main? Lutut belenggundi. Belenggundi. Bukan yang tu, yang ni. Ini kat baru. Nawak. Cakap awak. Dekat sini. Macam apa? Macam apa? Ucapan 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 ikan. Wah, ikan apa wah ini wah? Taget. Jangan lagi wah. Tu, tu ikan tu super fighter. Wah, ikan MIG ada sini wah. Wah. Come on. Jawab je wah. Peace. Okey. Ngam. Yang ini bawa ke hospital. Kita dah nasihat kena jangan datang. Ada pesanan. Tapi ada pesanan. Ada pesanan. Tapi sebab sifat tu kan sifat. Tegar macam tegar. Tegar, kental dan degil. Amboi sedap ngisap. Menung sambil menunggu ikan. Sedap tarik. Waktu petang. Suami, macam mana ni casting pokok? Kumpau. Jangan dekat. Aku tadi gagap. Ikrak. Cakap. Kau pandang apa bawah tu? Ada ikan tak? Aku nak balik. Aku nak balik. Break. Ucapan selaku. Handphone dah rosak dah. Aku nak balik tu. The first cash hari ni? Tuah, first cash. Okay. Perasaan anda? Tunjuk kaji sponsor. Rezeki. Okay, chef. Chef tak ada kata apa. Macam tu je lah. Nasib tak dapat lagi. Ni ikrok ni bala ni. Makan malam ni. Okay. Starting. Tak apa. Petang-petang ni. Tunggu kejap lagi ya. Alright. Okay. Aku tunggu dah. Makan malam.